Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul 'alim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil Alhamdulillah syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala kerana masih lagi diberi kesempatan untuk kita ha, dengan ini boleh meneruskan ha, perbincangan kita ataupun pembelajaran kita dalam subjek Usuluddin yang mana pada kali ini kita nak berbincang berkaitan dengan pelajaran yang ketujuh dalam bab hadis bagi tingkatan lima yang bertajuk Ar-Rashwah ha, iaitu Rasuah. Okay. Ha, dan kita pada Uh, pelajaran di tiga tempat dah ada tajuk rasuah ni bagi uh, bab tafsir uh, pada kali ni kita nak bincang lagi berkaitan dengan rasuah ni uh, berkaitan dengan uh, hadis Nabi SAW ya, dalam dalam tafsir pun ada dalam hadis pun ada nak menunjukkan bahawasanya jenayah rasuah itu adalah satu jenayah yang Uh, berat di dalam Islam dan juga di negara kita sehinggakan ada tertubuhnya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah. Ha, uh, kalau di tempat kita di Malaysia ni lah untuk uh, menyiasat salah laku jenayah rasuah di Malaysia. Okey dan hadis yang kita akan bacakan hari ini yang kita nak bincangkan adalah hadis uh, An Abdullah bin Amrin radhiyallahu anhu radhiyallahu anhuma uh, qala uh, Abdullah bin Am radhiyallahu anhuma meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rashiya wal murtashi okay. uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat pemberi rasuah dan penerima rasuah okay. satu hadis yang yang kita kata yang ringkas yang pendek tapi maknanya yang sangat mendalam Okey, seterusnya kita tengok kepada Ar-Rawi Rawi'l-A'la'lil-Hadis perawi bagi hadis ini nama beliau Abdullah bin Amru bin As al-Qurashi al-Sahmi'i radhiyallahu anhu uh, dan meninggal wafatuhum uh, wafatnya pada uh, Tufiya bi Misra Okay. Uh, meninggal di atau pewafat di Mesir pada tahun 65 Hijrah pada ketika berumur uh, 72 tahun Nashatuhu uh, background kehidupannya kehidupannya adalah aslama qabla abihi uh, dia uh, Abdullah bin Amr ni dia memeluk Islam sebelum daripada ayahnya memeluk Islam wahajaru ilal Madinah dan turut serta dalam peristiwa hijrah ke Madinah walazimun Nabi sallallahu alaihi wasallam dan selalu mendampingi Nabi sallallahu alaihi wasallam akhlaquhu kana shadidul ijtihad fil ibadah beliau adalah seorang yang sangat rajin beribadat yasumun nahar puasa di siang harinya wa yaqumul lail dan bangun pada sebelah malamnya Okey, seterusnya kita tengok ma'anil kalimat al-mukhtarah. Okey, perkataan ataupun ma'anil kalimat, perbendaharaan kata ataupun perkataan seerti yang kita boleh ambil daripada hadis ini adalah yang pertama la'ana tarda wa abada minal khair. iaitu dibuang ataupun dijauhkan daripada kebaikan. Ha, orang yang dilaknat ni dijauhkan daripada kebaikan. Dia tak boleh apa? tak dapat ganjaran yang baik. Okey, ar-rashi may yuqaddamu may yuqaddamu rashwah, orang yang memberi rasuah. Al-murtashi allazi akhazahu akhaza ar orang yang mengambil rasuah. Okey, tu ar-rashi la'ana ar-rashi al-murtashi. Okey, seterusnya Syarahul hadis ijmalan. Huraian hadis ini secara umum yang pertama bayan okay, bayinulana Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadzal hadis an adrar ar Nabi sallallahu alaihi wasallam menerangkan kepada kita uh, melalui hadis ini dengan uh, bahawasanya bahayanya uh, rasuah. Uh, jenayah rasuah ni. Okay, yang kedua yang kedua ar -ruswah karabu hayatil insan wa khiyanati inda jami' ahli al-ard. rasuah ini adalah kehancuran, kehancuran bagi kehidupan manusia dan satu pengkhianatan bagi kepada ahli bumi. Maksudnya kalau satu tempat tu berleluasnya rasuah maka itu sangat satu perkara yang khianat bagi ahli dari kawasan tersebut. Okey, yang ketiga. Ar-Rashi wal-Murtashi wal-Ra'ish mal'ununa inda Allah ala lisani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang pemberi rasuah dan yang menerima rasuah dan yang uh, terlibat dalam pem, ataupun orang tengah lah di antara orang apa yang memberi rasuah dengan orang yang penerima rasuah ni kesemuanya dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui kata-kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini. Okey dan kalau kita tengok kesan daripada rasuah dalam masyarakat ni amatlah banyak. Di antaranya adalah menjerumuskan ataupun membawa kepada kerosakan dan kehancuran negara. Yang kedua, berleluasanya ketidakadilan dan kesaksamaan di antara manusia. Dan yang ketiga, wujudnya pemberian hak kepada orang yang tidak layak untuk menerimanya. Okay, sepatutnya dibuat secara telus tapi disebabkan sogokan uh, duit berupa duit dan sebagainya, apa-apalah yang boleh dijadikan bahan untuk merasuah seseorang tu, maka dia dapat sesuatu itu secara yang tidak telus, secara yang tidak, bukan persaingan yang sihat. Dia dapat tu dengan cara dia bagi sogokan ataupun bagi rasuah kepada pem, apa, penerima rasuah. Contohnya dalam, kalau melibatkan projek-projek dan sebagainya, dia nak uh, apa biasanya kita akan bentangkan kertas kerja kertas kertas kerja siapa yang paling baik maka dialah yang dapat projek tu ha, tapi dia ambil jalan pintas dengan dia bagi kepada uh, orang tu sejumlah wang uh, sejumlah wang maka selepas dia dapat wang tersebut dia dapat projek tu ha, itu salah satu bentuk daripada rasuah Okay, dan kemudian ma yursyidu ilaihil hadis. Pengajaran daripada hadis ni adalah yang pertamanya. La manzilatul lil mul'unin yaumal qiyamah. dan tiada tempat di sisi Allah bagi orang-orang yang dilaknat pada hari kiamat. termasuklah orang yang orang yang memberi rasuah dan penerima rasuah ini. Kemudian yang kedua. Aklul, ma bilba, aklul mal bil batil haramun makan harta ataupun makan duit secara yang salah adalah haram yang ketiga inna inna rasuah tufsidu mizanul adli wa huquq. hukuk okay, rasuah merosakkan keadilan dan uh, apa, menidakkan hak yang sebenar okay, dan yang keempat wujubul ibtii'adi ibti anir rasuah wajib untuk kita semua menjauhi menjauhi kegiatan ataupun jenayah rasuah. Okay, dan aa, saya rasa sekadar itu saja perkongsian daripada tajuk kita ni berkaitan dengan rasuah ni dan ingat aa, kita kena selalu ingatkan bahawa rasuah ini adalah satu jenayah yang besar di dalam Islam kerana dia aa, boleh melibatkan apa memakan uh, harta yang haram dan setiap yang kita makan itu akan menjadi darah daging dan setiap yang kita dapat daripada contohnya kalau kita buat perkara yang macam merasuah ni duit yang kita dapat tu diberikan ataupun diberi makan kepada anak isteri dan sebagainya maka yang haram itu mengalir dalam tubuh badan kita So, sama-samalah kita mencegah rasuah dan tidak melakukan ataupun tidak terjebak dalam gejala rasuah ini Okay, wallahualam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh